tv kpm Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua calon SPM 2021 yang sedang menonton di rumah sekarang. Apa khabar? Seperti biasa, anda sedang menonton sukses SPM 2021 pecutan bersama saya Syamira Nazir yang akan menemani anda semua hari ini selama satu jam. Kalau episod-episod lalu, pelbagai mata pelajaran yang kita telah pelajari dan untuk episod kali ini, kita akan sama-sama fokuskan teknik menjawab bagi mata pelajaran matematik khas untuk kertas satu. Siapakah guru berpengalaman? pengalaman yang akan bersama dengan kita untuk hari ini. Beliau akan kongsikan dan bongkarkan rahsia untuk cemerlang matematik. Jadi ayo kita saksikan profil guru. ada guru yang akan bersama dengan kita hari ini Cikgu Nur Faiza. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar Cikgu? Baik, alhamdulillah. Wah, manis Cikgu berkebaya biru hari ini. Cantik. Ah, terima kasih Mira. Baik, Cikgu hari ini Cikgu akan fokuskan kepada teknik menjawab matematik kertas satu, Cikgu. Ya, betul. Hari ini kita fokus kepada matematik kertas satu. dengan format yang berbeza format yang berbeza Aha. untuk matematik KSSM ya, itu dia format baru jadi saya rasa cikgu pun dah tak sabar nak kongsikan kepada mereka di rumah sekarang bagaimana cara yang sebenar untuk menjawab ni cikgu oh ya betul okey jadi cikgu dah bersedia mereka pun dah bersedia okey. silakan cikgu terima kasih mira Selamat Hai, assalamualaikum dan apa khabar anak-anak saya berada di rumah dan hari ini bersama dengan saya saya akan kongsikan tip trik teknik yang mudah untuk skor dalam matematik kertas satu. Okey. So hari ini kita ada dah dalam program sukses SPM 2021, pecutan matematik masih mengekalkan kod kertas yang sama iaitu 1449 stroke 1. Alright. So sebelum kita mula, alright, perkara paling penting saya nak anak-anak di rumah bersedia dengan kalkulator masing-masing. Alright. So sebelum ini kita teruskan dengan pengenalan kertas satu. Apakah perbezaan matematik KBSM dengan matematik KSSM? Okey, untuk makluman anak-anak semua di rumah. Masih mengekalkan 40 soalan, tetapi ah kita punya masa bertambah 15 minit Mira. 1 jam 30 minit. Okey, untuk pemberatan atau aras kesukaran ialah 5 3 2 bermakna 5 itu adalah aras rendah bila aras rendah, bermaksud ada 20 soalan mudah. Dan hari ini, bersama dengan saya, saya akan bantu anak-anak murid di luar untuk bersama bagaimana nak menjawab matematik dengan mudah dan tepat. Ha, kalau kertas objektif, kita nak tepatlah. Sebab kita ada A, B, C, D. Apa pilihan jawapan yang kita nak pilih. Dan saya sarankan kepada anak-anak, masa yang diperlukan untuk setiap soalan lebih kurang plus atau uh, tambah atau kurang 2 minit. Ha, jadi bila anak anak nak menjawab, pastikan anak-anak set masa dulu. Ha, itu paling penting. Sebab uh, saya tak nak anak-anak tak cukup masa. Ha, jadi tak nak. Jadi gunalah peluang ruang yang ada bersama dengan saya hari ini untuk belajar dengan lebih mudah. Alright. Seterusnya apa yang hari ini anak-anak akan belajar bersama dengan saya? Objektif kita adalah berkongsi tip, teknik dan taktik menjawab kertas satu dengan cepat, tepat menggunakan dua kaedah. Sama ada anak-anak boleh melihat atau menggunakan kalkulator. Kedua, berkongsi soalan-soalan contoh bagi kertas satu dan langkah untuk menyelesaikannya dengan cara yang termudah dan paling pantas. Sebab kertas satu ni kita dah ada pilihan jawapan. Tapi kita nak pilih jawapan yang tepat. Alright. Yang ketiga adalah perkongsian motivasi sedikit. Alright, bagaimana untuk skor soalan kertas satu dengan baik dan berkesan. Alright. Bagi anak-anak murid di rumah, ini adalah beberapa strategi yang saya kongsikan bersama murid-murid di rumah. Okey, strategi saya yang pertama, jangan terikat dengan nombor soalan. Kita tahu kertas objektif ada 40 soalan. Jadi bila anak-anak murid dapat je kertas soalan, terus mula menjawab. Kemudian, sekiranya boleh jawab, sila jawab dengan cepat. Tetapi, kalau datang pada soalan yang tak boleh jawab, jangan buang masa untuk memikirkan jawapan dia. Bulat dulu pada nombor soalan. Terus kepada soalan seterusnya. Ini adalah strategi. Sekiranya tak boleh menjawab, tinggalkan ah yang saya kongsikan tadi dan jawab soalan yang lain dahulu. Jangan bazirkan masa anda dan selesaikan 40 soalan Dah selesai 40 soalan, barulah murid-murid patah balik, tengok balik soalan mana yang murid-murid bulat tadi. Cuma yang saya nak, murid-murid pastikan soalan yang murid-murid menjawab tadi adalah soalan yang betul-betul murid yakin betul. Sebab murid-murid kena tahu, kita ada 20 soalan aras mudah. Aras mudah bukan bermaksud satu tambah satu. Tak. Aras mudah adalah mengikut peringkat kita, peringkat SPM kita dan matematik KSSM ini merupakan soalan terbuka bermaksud soalan yang ditanya boleh daripada tingkatan 1, tingkatan 2, tingkatan 3 dan tingkatan 4 dan tingkatan 5. Okey. Seterusnya, ah ini. Ini adalah formula yang diberikan dalam kertas peperiksaan. Jadi, murid-murid jangan abaikan formula ini. Sila manfaatkan formula yang diberi. Sekiranya tak ingat formula tak apa. Jangan susah hati, buka balik, tengok balik apa formula yang diberi. Kita ada selain daripada ini, kita juga ada formula dalam bentuk sukatan dan geometri di mana kita selalu jumpa soalan yang berbentuk bulatan. Jadi kalau berbentuk bulatan kita ada formula luas bulatan, panjang lengkok, luas sektor. Jadi murid-murid tidak perlu pun menghafal formula tersebut. Dan selain itu, untuk tahun ini kita ada tambahan sedikit formula di bahagian statistik dan kebarangkalian. Di mana kita ada tambahan formula dari segi varian. Kemudian kita ada tambahan daripada sisihan piawai. Itu adalah formula-formula yang baru. Jadi anak-anak Uh, murid di rumah boleh manfaatkan formula yang diberi. Okey. Jadi saya rasa tanpa membuang masa kita boleh masuk menjawab teknik menjawab soalan kertas satu uh -huh. dengan menggunakan kalkulator. Wah. Ha, okey. Okay. So macam mana Mira? Kita nak uh -huh. teruskan ke untuk teknik menggunakan kalkulator? Uh -huh. Alright. So, okey. Wah, dah nak masuk dah ni cikgu. Ha nak masuk tak? Ha, nanti dulu cikgu nanti dulu sebab tadi cikgu kata yang paling penting sekali kena sediakan kalkulator. Ya yeah, kita murid bagi masa dekat murid untuk menyediakan kalkulator. Betul. Jadi sediakan kalkulator anda kerana kalkulator ini penting. Ini yang cikgu nak tunjukkan cara penggunaan yang tepat, mudah dan yang paling penting sekali jawapannya betul. Kita berhenti berhat seketika. Murid di rumah jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini hanya di Sukses SPM 2021 Pencitaan. Vide TV KPM tv kpm Baik, kembali kita dalam sukses SPM 2021 pecutan di mana hari ini kita akan fokuskan bagi teknik menjawab kertas satu matematik masih lagi bersama dengan Cikgu Nur Faiza. Okey, tadi Cikgu kata kena siap sedia kalkulator. Saya dah ada dah, saya yakin calon SPM yang berada di rumah sekarang yang sedang menonton pun dah sediakan kalkulator mereka Cikgu. Tapi macam saya, saya ada dua kalkulator yang berbeza Cikgu. Mana satu yang sesuai untuk saya gunakan ni? Okey, sebenarnya dua-dua kalkulator -dua boleh digunakan. Dan hmm. untuk maklumat, saya ambil peluang untuk kongsi ramai anak uh, murid tanya cikgu boleh tak pakai kalkulator ni boleh tak pakai kalkulator ni sebenarnya murid-murid boleh saja menggunakan kalkulator mana-mana saja asalkan bukan kalkulator grafik di mana hmm. kalkulator grafik itu adalah kalkulator bila you tekan dia keluar graf ah ha, dan harga dia memang mahal lah. Ah ha, biasanya di pasaran lebih kurang 500. Wow. Jadi boleh hmm. saja guna apa saja jenis kalkulator dan biasanya kita akan guna kalkulator scientific 570. Apa-apa saja pun boleh. Okey, Mira, tanpa buang masa kita hmm. teruskan kepada teknik menjawab soalan kertas satu menggunakan kalkulator. Jadi saya rasa anak-anak pun dah ready, Mira pun dah ready. ready kan? Alright. Okay. So kita tengok uh, soalan pertama. Apabila datang soalan sebegini, anak murid tak perlu susah-susah hati nak kira-kira, hanya menekan kalkulator sahaja. Mm -hmm. Okey, kita boleh tekan kalkulator macam biasa 4.835. Alright, kemudian darab 10 kuasa negatif 6. Anak boleh tengok atau murid boleh tengok di kalkulator masing-masing. Ada tanda darab 10 kuasa x Ataupun kalau kalkulator lama, ada EXP. Betul tak, mira? Betul, Cik Ada EXP, kan? Mm -hmm. Kemudian tekan sahaja negatif 6. Tambah 3.61 darab 10 kuasa negatif 4. Bila dah tekan, sama dengan jawapan yang terhasil adalah seperti ini. Ini yang saya kata nak tips dia. Apabila murid dapat jawapan seperti ini dalam mm -hmm. bentuk perpuluhan, Maka uhum. jawapan yang terhasil atau da jawapan dalam bentuk piawai mesti kuasa negatif. Okay. Jadi kalau kita lihat pilihan jawapan, uhum. automatik C uhum. dan D adalah salah. Uhum. Sebab positif kuasa dia yeah. Maka pilihan yang kita ada sama ada A atau B. Bila kita nak tahu A atau B, kita gerakkan sahaja titik perpuluhan. Satu, dua, dua tiga dan empat. empat. Maka jawapan dia adalah... B 3.65835 darab 10 kuasa negatif 4. Sangat mudah. Ya. Jadi, pertama, murid tihat kalau jawapan diberi dalam uh, perpuluhan, mesti jawapan akhir atau dalam bentuk piawai biasanya kita panggil, mesti dalam negatif. Okay, kita pergi kepada soalan kedua. Ha, kita nak cepat sikit soalan kedua. Ya. Cuba anak-anak menekan kalkulator di rumah. Okey. Okay. Ah ha, kita tekan. Kita tunggu juga Mira tekan. Baik Alright. 5.162. Ya. Kuasa 10 6. kuasa 6. Tolak 3.61 darab 10 kuasa 4. 4. Okey, cuba anak-anak bandingkan jawapan anak murid di rumah bersama dengan saya. Okey, tadi saya cakap kalau perpuluhan kuasanya adalah negatif. Jadi ini bukan perpuluhan. Maka dia mesti kuasa yang positif. positif. Jadi Eh, dah salah. Apa pilihan yang kita ada? Kita gerakkan sahaja titik perpuluhan. Satu, dua, tiga, empat, lima oh, dan enam. enam. Bila kita lihat enam, anak murid di rumah, kita ada dua pilihan di sini. Mana satu jawapan yang tepat? Di sinilah anak murid akan diuji dari segi konsep pembundaran. Jadi, lima satu, dua, lima, sembilan. C 5.12 sahaja di sini. Sedangkan sebelah 2 adalah nombor 5. Betul. Kalau nak bundar dia akan jadi 513. 3. Ah ha, tapi hmm. jadi jawapan dia yang sebenar adalah B. Ha, jadi jangan salah di situ. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan ketiga. Ini adalah asas nombor. Okey, hmm. untuk makluman semua, asas nombor untuk matematik KSSM bermula daripada sifar, daripada asas dua sehingga asas sembilan, asas sepuluh. Jadi kalau dulu dia terhad asas lima, asas lapan, sekarang tak. Bila anak murid lihat, ini adalah asas enam yang kita nak tukar kepada asas sepuluh. Okey, langkah dia pertama, asas nombor mesti bermula daripada sifar. Jadi kita letak siap-siap sifar satu dua macam hmm. ni anak murid. Saya rasa murid saya boleh faham. Kemudian di, kita lihat kita nak tukarkan kepada asas 10. Jadi kita guna kaedah ini. Di mana asas 6 kita 6 kuasa 2. Nampak? Kalau asas 6 mesti 6. 6 kuasa 1. Satu. Tapi 4 maksudnya 6 kuasa sifar. Jadi, anak murid tekanlah kalkulator dan dapat jawapan seperti ini. Bila dapat jawapan seperti ini, kita compare atau kita bandingkan dengan jawapan yang diberi. Soalan nak P, maka jawapan kita adalah apa, Mira? Jawapan kita adalah satu... Ha, P kat sini, kan? Ah betul. Ha, jadi, jawapan jadi, dia C, cikgu, tiga. Ya, jawapan dia adalah C, tiga. Okey, seterusnya, kita tengok. Kalau tadi asas enam, jadi murid sekarang belajar dengan saya pula dalam asas lima. Okey, kalau tak diberi kuasa di sini, murid di rumah terus letak satu di sini. Itu tip saya. Sebab apa saya tak nak murid-murid salah, letak je satu di sini. Kemudian kita buatlah operasi seperti biasa. Bila kita darab dan ingat tadi saya dah cakap. Asas nombor bermula dengan sifar. Mm -hmm. Jadi kita tekan dulu Sifar 1 2 3 sebab kuasa tertinggi adalah 3. Kalau kuasa tertinggi 4, murid boleh tambah 4. Kalau kuasa tertinggi 5, murid tambah 5. Okey, pada kuasa tertinggi 3 tak ada nilai pemala, maka mm -hmm. dia adalah 1. Okey, kita lihat eh. Inilah jawapan dia. Sebab pada kuasa tertinggi 1 ni kita ada tiga. So, tiga. tiga. Jadi, jawapan dia adalah C. Satu sifar, tiga sifar, asas lima. Ya, yeah. cikgu okay. saya ada satu soalan nak tanya cikgu. Macam ya. mana cara mudah untuk kita ingat asas nombor ni cikgu? Okey, cara mudah dia ingat macam ni. Kalau asas nombor, mesti bermula dari sifar. Itu syarat dia. Mesti dari sifar. Apa-apa saja soalan, murid mesti bermula daripada sifar. Itu yang kena set dalam Uh, otak masing-masing. Mm -hmm. Ah, okay. Okay. Seterusnya kita pergi masih lagi dalam asas nombor, tetapi sekarang asas sembilan kepada mm. asas sepuluh. Bila sebut digit, maksudnya nombor dua lah. Ah, itu maksudnya kita nak tahu nombor dua ini. Mm -hmm. Alright. Tadi saya, saya dah bagi tahu Mira dan juga murid-murid. Asas nombor mesti bermula daripada sifar. sifar. So, letaklah sifar. Satu, dua, tiga. tiga. Okey, disebabkan kita nak mencari digit dua ini mm -hmm. dan kuasanya mesti dua. Jadi kita hanya menekan kalkulator dan kita terus dapat jawapan C 162 enam yeah, Okey, so kita pergi kepada nombor enam asas lima. Okey, yang ni saya nak ajar sikit anak-anak. Bila asas lima atau asas enam nombor bila masuk asas lima maksudnya sifar satu dua. ...tiga, empat. Maksudnya, nombor lima tak boleh. Sebab hmm. dia ada lima digit. Sebab itu dikenali asas lima. Okay. Kalau kita tambah, murid tambah... ...empat tambah dua, enam. Enam dah lebih dari asas lima. Jadi, enam kena tolak lima. Jadi, dapat satu. Satu naik di atas. Itu syarat dia. Okay. Kemudian, cuba murid tambah. Satu tambah tiga, empat. Empat tambah empat, lapan. Juga lebih pada lima. So, uh -huh. nak buat apa? Tolak, tolak lima. asas tadi, lima. Uh -huh. So, tinggal tiga. tiga. Betul. Jadi, satu kat sini. Okay. kemudian murid tambah. Satu tambah satu, dua. Dua tambah empat, uh -huh. enam. Juga lebih daripada asas lima. So, tolak lima. Enam tolak lima, satu. satu. So, lebih satu kan? Jadi, letak satu saja. Uh -huh. So, it, inilah jawapan dia. 1131 asas 5. Sebenarnya sangat mudah sekiranya anak-anak atau murid-murid memahami konsep asas nombor. Okey, kita pergi ini. Ah, ini get ready. Ini menarik. Bila datang soalan yang macam ni, murid selalu kata susah sebab pecahan, ada huruf x dan sebagainya. Jadi, jom bersama dengan saya kita cuba menggunakan kalkulator. Okey. Pertama, Murid di rumah tekan seperti yang tertera. Tekan. Mira pun boleh tekan bersama-sama. Kita tekan tiga. Tiga. Tolak. Tolak. Okey, kurungan. Kurungan. Dua, dua. Sebab dua ini. Uh -huh. Dua ini. Okey, kemudian ada X kurungan. Okey, kurungan. kurungan. Okey, nak dapat X, murid tekan button alpha yang ada pada kalkulator okay. dan kurungan. Button alpha terletak di bahagian atas. Uh -huh. Okey, kemudian tolak satu. Ikut sahaja kehendak soalan. Tolak Okey, per tiga. Okey, sama dengan sama dengan ini. Murid jangan buat salah. Bukan sama dengan di bawah ini. Tetapi tekan button alpha c a l c. Alpha c a l c. Murid akan dapat sama dengan. Okey, kemudian nak dapat X lagi sekali. Alpha kurungan per dua. Okey. Ada ada error sikit cikgu. Ada error sikit ke? Kan? Maaf oh, cikgu, maaf cikgu. Lagi saya oh, cikgu. Okey okey, lagi sekali cikgu eh. Okey, tak apa. Kita okay. cuba sama-sama ya. Okey, lagi sekali murid di rumah. Okay. Kita bersama. Okey, mula-mula okay. kita apa pun murid di rumah mesti ikut kehendak soalan. Okey, soalan pertama kita buat slow-slow. Soalan pertama ada nombor tiga. Jadi, murid tekan tiga. Tiga. Okey. Kemudian, ada tanda tolak kan? Hmm. Murid tekan tolak. Tolak. Okey. Kemudian kita sebenarnya nak tekan dua tapi untuk kalkulator lebih baik mm -hmm. kita letak kurungan dekat sini baik. sebenarnya. Sebab itu saya letak kurungan. Mm -hmm. Kemudian murid tekan nombor dua. Mm -hmm. Okey, ada kurungan. kurungan. Okey, tekan kurungan. Mm -hmm. Nak dapat X, saya cakap alpha kurungan. Alpha, button alpha kurungan sebab dia akan dapat nilai X. Baik. Betul tak? Biar dapat bu. tak? Okey, murid bu. pun dapat kan? Mm -hmm. Okey, kemudian tolak, tolak satu, satu, tutup kurungan. Sebab tutup, tutup kurungan, kan? Atau tutup. per tiga. Uh, cikgu maaf saya nak tanya, per tiga macam mana cikgu? Per tiga, murid boleh tekan A, B C. Ada tak jumpa button di kalkulator uh, macam okay. ni? Baik. Ha, ah, okey. Kemudian tiga, tiga tutup tiga, kurungan. Tutup kurungan. Okey, lepas tu kita nak dapat sama dengan ni. Uh -huh. Bila kita nak dapat sama dengan, kita just tekan button alpha, C, A, L, C. Alpha C A L C. C A L C. Baik. Dapat keluar tak sama dengan di rumah? Kat, keluar Okey. Kemudian nak dapat X kan? Mm -hmm. Aa, tekan lagi sekali Alpha, Alpha Kurungan. Kurungan. Okey. Per ni macam saya tekan tadi. Per. Panik. A B per C ni. Mm -hmm. Dua. Okey. Dah dua. dapat sampai situ. Jangan buat apa-apa lagi. Okey. Kemudian tekan button Shift Calculate. Shift Calculate. Shift Calculate dua kali dapat tak nilai shift calculate shift calculate Okey, akan shift -calculate. dapat nilai sebegini betul tak dalam bentuk perpuluhan ya bila betul dapat juga. perpuluhan tak ada pun jawapan dalam ni bagaimana nak mencari murid boleh tekan shift tekan shift tekan abc dan murid akan dapat jawapan 22/7 per sangat mudah Sangat senang, cuma saya minta murid di rumah boleh screenshot, boleh tangkap gambar, boleh catat. Bagaimana apabila diberi soalan sebegini, murid boleh terus menggunakan kalkulator. Sebab saya sangat susah hati kalau murid pindah-pindah-pindah akan menyebabkan murid tersalah dekat situ. kita nak cepat. Untuk kertas satu, kita lebih fokus bagaimana nak menjawab dengan cepat dan tepat. Ha, Okey, saya rasa itu saja perkongsian untuk penggunaan kalkulator. Okey ah, okay. Baik cikgu. Wow, ini dia satu walaupun nampak dia mudah soalannya tetapi kalau tersalah tekan kalkulator risau nanti keluar syntax error. Ha, jadi ah, berhati-hati dalam menekan digit anda. Baik cikgu, kalau macam tu kita berhenti berhat seketika. Yeah. Kita kembali selepas ini untuk lebih banyak lagi teknik yang cikgu akan bongkarkan bersama-sama. Jangan ke mana-mana. Hanya di Sukses SPM 2021 percetai. Vide TV KPM TV KPM Baik, kembali kita dalam Sukses SPM 2021 Pecutan Bagi Mata Pelajaran Matematik untuk Kertas 1. Dan sekarang ini, Cikgu Nur Faizal nak kongsikan pula teknik menjawab tanpa menggunakan kalkulator. Ya, betul. Silakan, Cikgu. Okey, jadi kita teruskan kepada tanpa menggunakan kalkulator. Bagaimana hmm. kalau tak guna kalkulator, kita nak dapat jawapan dengan tepat. Okey. Baiklah, kita tengok soalan seterusnya. Bundarkan tiga sifar lima, enam, tujuh betul kepada tiga angka bererti. Teknik yang pertama, murid melihat kepada jawapan yang diberi. Apabila soalan itu nak tiga angka bererti, maka jawapan yang bukan tiga angka bererti, murid hapuskan. Jika tengok A, B, C dan D, maka kita akan hapuskan B dan D. Jadi pilihan jawapan yang kita ada sama ada A ataupun C. Di sinilah kita lihat tiga angka berarti satu, dua, tiga pada nilai lima. Sebelah lima adalah enam, maksudnya kena bundarkan. Maka jawapannya adalah tiga perpuluhan sifar enam. Okey, kita pergi kepada soalan seterusnya. Okey, bundarkan 38.59 betul kepada dua angka bererti. Jadi, kita punya fokus pada jawapan adalah dua angka bererti. Maka, bila kita lihat jawapan yang diberi, murid-murid, apakah yang kita nak hapuskan? Pastinya kita akan hapuskan pilihan B dan juga D kerana B dengan D bukan dua angka bererti. Di sini saya ingatkan sedikit murid-murid uh, di rumah apabila contoh nombor 40. Mm -hmm. Ini adalah satu angka bererti sebab sifar di belakang bagi nombor bulat tidak dikira. Mm -hmm. Tetapi sekiranya saya buat 40 perpuluhan sifar, 2 sifar. Mm -hmm. Dalam bentuk perpuluhan, sifar di belakang ini dikira. Maka dia akan menjadi 5 angka bererti. Okey, Ah, Agak-agaknya murid saya dah dapat jawapan untuk soalan ini. 38.59 kepada dua angka berarti jawapannya adalah C. 39. 39. Jadi murid jangan salah terpilih 39.0 Okey. Seterusnya kita pergi kepada soalan nombor bulat ini. 636,729. Betul kepada Tiga angka bererti. Okey, kalau... Sekejap, saya nak pergi. Sekiranya datang soalan sebegini. Mm -hmm. Murid kena lihat nilai digit. Kalau nilai digit adalah 636.729 adalah enam digit, maka pilihan jawapan mesti enam digit. Bukan lagi A, bukan lagi B. Jadi jawapannya adalah D, 637,000. Okey, seterusnya ini. Kalau tadi kita dah lihat masa saya buat yang mula-mula sekali apabila dapat perpuluhan mesti kuasa negatif. Maka bila datang soalan sebegini juga kita tahu jawapan kita mesti perpuluhan. Jadi C dengan D kita hapuskan. Maka pilihan yang jawapan yang terbaik yang kita pilih disebabkan negatif 2 mm -hmm. jadi dia bergerak 1 2. Okey. So jawapannya adalah A. A. Seterusnya kita pergi soalan seterusnya. Ini dalam bentuk piawai. Jadi murid-murid dah tahu dah tadi apabila diberi nombor ini nak ditukarkan dalam bentuk piawai mesti kuasanya positif. Maka Antara A, B, C dan D, apakah jawapan dia? Cuba murid-murid teka di rumah, adakah sama dengan jawapan saya? Mm -hmm. Okey, jawapannya adalah B. B. Oh, ha, jawapannya adalah B. Kenapa B? Sebab kita tahu ini adalah nombor bulat, mm -hmm. maka dia kuasanya adalah positif. Okey, kuasanya adalah positif. Kemudian kita kira sajalah pergerakan titik tersebut. Seterusnya ini. Katalah murid antara berikut yang manakah merupakan graf mudah. Katalah murid tak ingat graf mudah tu apa. Okey, murid jangan susah hati. Murid lihat saja pilihan jawapan yang diberi. Bila murid lihat pada jawapan yang diberi, murid boleh meneka di manakah atau yang mana satukah jawapan. Sebab kita akan pilih jawapan yang lain daripada yang lain. Ha kalau kita tengok A B C dan D kita boleh nampak jawapannya adalah A. Kenapa A? Sebab A saja yang tak ada gelung. Ha kalau B ada gelung, C ada, D ada. Jadi jawapan dia A. Sebenarnya murid-murid graf mudah adalah graf yang tidak bergelung atau berbilang tepi. Okey. Seterusnya kita pergi soalan ini. Antara berikut yang manakah bukan subgraf. Jadi saya ulang sikit hari ini. Apabila disebut soalan tentang subgraf, sub maksudnya sebahagian daripada graf yang diberi. Jadi subgraf ini dilukis semula dengan betul dan tepat mengikut uh, gambar rajah yang diberi, mengikut graf yang diberi. Jadi murid-murid di rumah cuba meneka antara A, B, C dan D mana satu jawapan. Agak-agak Mira, mana ya, okay. satu jawapan yang pelik sikit? Yang pelik ha? sikit cikgu. Kalau ya. yang pelik sikit. Dia mesti sama sebiji macam gambar rajah. Okay. Macam graf yang diberi. Okey, jawapan dia ialah uh, D. Mira kata D eh. Uh -huh. Okey, ini Mira kata D. Okey, cuba murid tengok. D kalau kita tengok D adalah di sini. Uh -huh. Jadi ini juga adalah subgraf yeah. sebab dia masih sama Okey, bukan D Mira antara A B dan C. Mana satu? Kalau saya kata jawapannya ialah C, cikgu betul tak? Betul. Kenapa yeah. C? Sebab nampak ni terbalik. Mm -mm. Aa, bila terbalik itulah jawapan dia, bukan subgraph. Okey? jadi saya harap murid-murid di rumah faham sedikit tentang apa itu subgraf, apa itu tadi graf mudah. Okey, seterusnya ini. Ini adalah soalan menengah rendah. Bila datang soalan mendengar rendah, murid lihat A, B, C dan D semua sama. Jadi kita tak perlu uji. Kita cari apa yang berbeza. Jadi apa yang berbeza, murid lihat kita ada di belakang ini. Nilai di belakang ini yang berbeza. Jadi tip saya, murid darab dua darab negatif satu, murid dapat negatif dua. Darab dengan lima, murid dapat negatif sepuluh. Jadi antara semua mana satu negatif 10? Jadi jawapan dia B. Yes, sebetul. Jawapannya adalah B. Sangat mudah murid-murid. Tidak perlu menjalankan satu per satu untuk mencari jawapan bagi soalan objektif. Okey, seterusnya ini. Saya nak kongsi satu tip untuk anak-anak murid di rumah. Alright. Pertama, apabila murid jumpa soalan pecahan sebegini, murid kita sangat takut dengan soalan pecahan kita guna kaedah tembak. Ha, ini teknik. Macam mana nak tembak? Okey, kita ambil yang bawah. Kita akan tembakkan semua sebutan. Kita buat anak panah dulu. Bila kita tembak, okey, bila kita tembak, 3 darab 2 kita dapat 6. 3 darab H kita akan dapat plus 3 H. Sama dengan 7 tolak 4 G. Okey, Kemudian murid lihat jawapan. Jawapan kita semua G. Maka kita nak G. Jadi kita pindahkan negatif 4G ini ke sebelah. Jadi kita dapat 4G sama dengan 7 tolak 6 tolak 3H. Saya pindahkan semua ke sebelah. Sebab kita nak semua G. Okey. Jangan buat apa lagi. Murid selesaikan dulu sebutan yang serupa 7 tolak 6 1, 1. tolak 3h cuba murid lihat yang manakah yang ada 1 tolak 3h eh cikgu yes itulah jawapan dia jadi hmm. tak perlu pun kita selesaikan sampai habis untuk kertas objektif murid kena jawab sambil melihat jawapan yang diberi jadi itu membantu murid untuk meneka jawapan yang tepat jadi murid tak perlu selesai sampai habis. Okey, seterusnya ini. Ini adalah graf. Y sama dengan 8 tolak X kuasa 3. Okey, jom murid di rumah ikut saya. Ini 8 adalah pintasan Y. Jadi maksudnya dia mesti duduk di Y pada nombor 8. Jadi pilihan kita... Uh, sorry, pilihan oh, kita mesti... Ah, ha, dah dapat jawapan pula. B tak boleh. D pun ya, tak boleh, boleh. boleh sebab 8 kita terletak pada negatif 8 pintasan y kita. Pilihan yang kita ada sama ada A atau C. Tip saya. Cuba anak-anak angkat jika sebabkan negatif tangan kiri. Tangan kiri. So graf itu akan bermula dari tangan kiri. tangan kiri. Ha, apa saja negatif, graf itu akan bermula dari sebelah kiri anak-anak, sebelah kiri murid. Jadi jawapan kita adalah A. Jawapan kita adalah A sebab nampak sebelah kiri kita. Hmm. Kalau ini sebelah kanan, kanan kita ha, sebab dia positif. Kalau Maksudnya di sini, kalau di sini negatif, maka dia akan bermula sebelah kiri. Alright. Okey, seterusnya ini. Ini adalah soalan tajuk set. Baiklah, kita lihat maklumat yang kita ada untuk menjawab soalan ini. Sebenarnya sangat mudah. Pertama, kita tengok maklumat yang pertama. P bersilang dengan Q adalah set kosong. Maksudnya tiada persilangan. P subset dalam R. Jadi kita tahu P mesti duduk di dalam set R. Jadi murid akan lihat mana satu jawapan yang diberi. Jadi kalau kita tengok manakah set P yang duduk di dalam set R. So jawapan dia adalah A. A. Eh, yeah, yo pandai Mira. Okey, saya rasa itu saja uh -huh. perkongsian kita untuk uh, teknik menjawab kertas satu tanpa menggunakan kalkulator. Wah, itu dia. Yang <laughs> selalu kalau kita kata tanpa menggunakan kalkulator ni macam susah je cikgu. Rupanya ha. kalau kita faham, dia punya tips dia yang rahsia tu senang je rupanya kan. Yang paling macam cikgu kata tadi yang saya tertarik tu daripada segi graf tu. Kalau graf tu uh, di kiri ya. negatif dia akan bermula di tangan kiri jadi ya, macam betul. mana di sini persilangannya itu antara tips yang mudahlah rasa daripada cikgu Nur Faiza. Baik, kalau macam tu cikgu kita berhenti berhad seketika. Kita kembali selepas ini untuk lebih banyak lagi soalan-soalan yang cikgu Nur Faiza ingin kongsikan dan bagaimana teknik untuk kita menjawab. Jangan ke mana-mana hanya di Sukses SPM 2021 Percutian. Didik TV KPM Didik TV KPM Baik, kembali kita dalam sukses SPM 2021 pecutan masih lagi bersama dengan Mira dan juga Cikgu Nur Faiza. Baik Cikgu, kali ini Cikgu ingin kongsikan pula teknik menjawab bagi soalan aras sederhana dan juga aras tinggi tanpa menggunakan kalkulator juga. Eh kena guna kalkulator. Ah, kali, kali ini, ini kena guna kalkulator. Okey. Baik, silakan Cikgu. Okey, tanpa membuang masa, kita pergi pada menjawab soalan uh, matematik kertas 1 soalan aras rendah aras sederhana dan tinggi sikit. Okey. Kita tengok soalan ini. Okey, jadual menunjukkan nilai bagi pemboleh ubah P, Q dan R dengan keadaan P berubah secara langsung dengan R itu keyword kita dan secara songsang dengan punca kuasa 2 Q. Ini adalah tajuk ubahan. Okey, jadi bila kita turunkan dia atau kita tuliskan dia dalam bentuk ini ingat tak dulu murid-murid saya dah pernah kongsikan apabila murid-murid jumpa ubahan ini berudu menjadi katak ah ha, maksudnya murid perlu mencari nilai k walaupun soalan tak minta murid mencari nilai k jadi murid kena ingat di sini apa saja melibatkan ubahan ini berudu ubahan berudu menjadi kata, kata. mesti ingat macam tu maksudnya mesti cari nilai k atau nilai pemala bagaimana nak mencari murid boleh lihat pada maklumat yang diberi Okey, jadi kita bila kita lihat maklumat yang diberi kita nampak kita akan aa, ini kita akan guna nilai yang ada ketiga-tiga jadi kita masukkan saja P itu tiga Q itu 16 R itu adalah 2 seperti ini. Mm -hmm. Tadi saya dah berkongsi bagaimana menggunakan kalkulator, menggunakan button alpha dan juga shift kalkulator. Daripada situ, murid dapat mencari nilai K. Knya adalah 6. Murid kena cubalah di rumah. Okey, Knya 6. Bila murid dah dapat K 6, maka kita gantikan nilai K ini ...pada persamaan ini. Atau sebenarnya dia gantikan dekat sini. P sama dengan 6R per punca kuasa 2Q. Aa, di sini sebenarnya. Kemudian kita gantikan 18 pada P sama dengan 6. 6 datang daripada mana? 6 dari nilai K yang kita cari tadi. Mm -hmm. Okey. Kemudian R kita dibeli 1 punca kuasa dekat Q, Q kita adalah N. Sebab itu kita gantikan dengan N. Bila murid dapat begini, tip saya, teknik saya, bila jumpa saja persamaan sebegini, melibatkan satu pemboleh ubah. Bila saya sebut satu pemboleh ubah, maksudnya satu anun saja, satu huruf. Okey? Jadi, murid boleh menggunakan kalkulator. Kemudian, tekanlah yang tadi saya bagi tip. Shift kalkulat shift calculate sebanyak dua kali dan murid akan terus dapat jawapannya uh, adalah bila murid tekan kalkulator kalau tak salah saya 1 per 9 B. Ha, mungkin murid boleh cuba di rumah. Ini adalah teknik saya lah. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan ini. Ini adalah topik baru dalam matematik KSSM. Okey, kita tengok eh, graf tak terarah. Murid di rumah saya berkongsi sedikit. Graf tak terarah maksudnya dia tak ada arah. Dia tak letak dari mana ke mana. Okey, dalam raja menunjukkan jarak dalam meter yang menghubungkan tujuh buah rumah di sebuah kampung. Okey, ini graf. Okey, Cecilia yang berada di Q. Okey, ingin menghantar kerja sekolah yang diberikan oleh guru kepada semua rakannya di P R S T U dan V. Okey, keyword dia hitung jarak terpendek yang akan dilalui oleh Cecilia jika semua laluan hanya dilalui sekali sahaja. Ha, maksudnya, dia tak boleh lalu dua kali. Mm -hmm. Sekali sahaja. Pertama sekali, saya ulang sedikit murid-murid di rumah. Apabila disebut graf tak terarah, maksudnya tak ada anak panah, tak ada arah. Okey, bila soalan nak jarak terpendek, kemudian soalan nak lalui sekali sahaja, maksudnya kita akan menggunakan kaedah pokok, graf pokok. Ah, ha, okay. Bila nak tahu pokok ada dua maklumat penting yang perlu kita ada. Okay, maklumat pertama kita kena tahu nilai bucu. Kita kira lah P, Q, R, V dan sebagainya dapat tujuh bucu. Bila kita dah dapat tujuh bucu, maka kita akan dapat maklumat tepi. Tepi itu adalah penghubung ataupun jalan dia lah itu kita panggil tepi. Maka tepi adalah kurang satu dari bucu. Ha, ini memang kena ingat. Kurang satu dari bucu. Kalau bucunya tujuh, maka tepinya adalah enam. enam. Okey, dah dapat enam tepi. Sekarang kita banyak tepi ni. Aha, okey. So kita kira berapa tepi yang kita ada. Kita kira satu-satu anak-anak. Satu, dua, tiga, tiga dan seterusnya. Bila murid kira, murid akan dapat sebelas tepi. Soalan atau jawapan perlu enam tepi. Maka kita perlu buang sebanyak lima tepi. Disebabkan soalan kata jarak terpendek, maka ini contoh tepi kita. Kita dah kira lah ni. Kita ada sebelas tepi. Maka murid-murid lihat. Pertama, bila kata jarak terpendek, mestilah kita akan buang jarak yang paling panjang. Betul. Okey, jarak paling panjang kita yang pertama di mana? Di mana, Mira? Yang mana P, satu? P ke T, cikgu. Yes, betul. So, 35. itu yang kita buang yang pertama. Kedua, jarak yang seterusnya, yang panjang adalah? P ke... Ah, tak oh, nampak, kan? Ah. 915. Okey, kemudian kita akan buang yang mana pula? Kita akan buang ini, 750. Okey, dan seterusnya, kita akan buang di sini. Maka, kita tinggal berapa tepi? Satu, dua... Tiga, empat, empat lima, lima enam. enam. Kita masih ada enam tepi mm -hmm. sebenarnya. Dan kita akan buang. Um, betul lah soalan kita nak ha -ha. berapa? Ha -ha. Enam, enam tepi. tepi. Mm -hmm. ha, soalan kita nak enam tepi. Jadi apa yang kita buat? Kita tambahlah semua jarak yang dilalui. Dan kita akan dapat jawapannya adalah 3125. Jadi saya harap murid-murid di rumah faham. Ingat, lagi sekali saya ulang. Pertama, Apabila soalan nak jarak terpendek, kemudian soalan nak hanya dilalui sekali sahaja, mesti menggunakan graf pokok. Bila sebut graf pokok, dua maklumat yang murid kena tahu. Pertama adalah bucu berapa, mesti cari bucu dulu. Kemudian baru murid cari tepi. Tepi adalah satu kurang daripada bucu. Macam soalan ni tujuh bucu, maka tepi yang kita nak adalah enam. Okey, jadi kalau kita kira tadi kita ada 11 tepi, maka kita kena buang 5 tepi. Okey. So inilah jawapan dia dan ini soalan juga soalan kewangan, pengurusan kewangan Mira. Pengurusan kewangan adalah juga topik baru. Okey, Iris membuat pinjaman peribadi sebanyak RM50,000 daripada bank Q dengan kadar faedah tetap sebanyak 5% setahun. So kita ada maklumat di sini, Iris nak pinjam RM50,000 dan ada kadar faedah 5% setahun. Tempoh bayaran balik adalah selama 10 tahun. Jadi kadar faedah tadi dah bertambahlah. Bukannya 5%. 5% tu untuk setahun. Kalau 10 tahun, mesti darab dengan 10. Jadi berapa yang perlu dibayar oleh Iris? Jadi jumlah pinjaman dia RM50,000. Kemudian faedahnya 5% daripada RM50,000. Darab dengan berapa 10 tahun. tahun. Jadi seterusnya adalah kita tambah jumlah pinjaman dan juga jumlah faedah. Betul. Terus dapat jawapan. Di sini adalah murid memahami berapa faedah yang diberi. Baik. Silakan cikgu teruskan. Okey. So hmm. seterusnya kita tengok soalan ini. Hmm. Jarak dan masa dan juga graf laju. Mesti murid di rumah mesti berkait antara satu sama lain. Okey, jarak 144, saya laju sikit. Apabila graf laju, murid-murid di rumah. Nak cari jarak mesti luas di bawah graf. Jadi bila kita tengok graf kita sebegini, maka kita tahu dia adalah menggunakan trapezium. So, formula trapezium jangan susah hati, memang diberi dalam kertas soalan. Jadi kita tahu ada tinggi 90, kemudian kita tengok kita ada sisi selari Alright, kita ada sisi selari dan ingat eh kalau trapezium mesti ada sisi selari. Murid kena kenal pasti di manakah kedudukan sisi selari. Itu maksudnya. Katalah kalau trapezium itu bentuk sebegini, maka sisi selarinya adalah di sini. Okey. Kemudian sekarang dia kata berdasarkan kedua-dua graf, hitung nilai t. Dia nak cari nilai t ni. Jadi murid boleh kaitkan antara graf jarak dan graf laju. Sebelum saya lupa, saya ingatkan murid sekali, apabila soalan sebegini, murid kena tengok unit. Kebetulan soalan ini, unit yang digunakan adalah sama. Jadi, tak ada masalah. Okey, seterusnya formula luas trapezium. 1 per 2 darab hasil tambah sisi selari. Maksudnya, 2 ni 2 tambah 2 tolak T. Sama darab dengan tinggi 144. dan murid ingat semula saya dah cara saya dah bincang dengan murid uh -huh. di mana kita menggunakan boleh menggunakan kalkulator kita boleh menggunakan kalkulator menggunakan shift kalkulator shift kalkulator betul uh -huh. untuk mencari t itu berapa yep. jadi kalau murid tekan kalkulator murid masukkan ah ini saya tunjuk jalan kerja tapi kalau tak tunjuk pun tak apa. Sebab ini adalah kertas satu. Jadi, daripada sini, murid terus mendapat jawapan T sama dengan sifar Yang paling penting adalah murid mesti menguasai penggunaan kalkulator. Mesti. Kalau nak kuasai macam mana? Kena buat latihan banyak. Baru murid dapat menjawab. Okey? Ada lagi tak soalan? Kita ada lagi masa ke, Mira? Ah, saya risau masa mencumbur kita cikgu tapi saya rasa satu soalan lagi boleh cikgu satu Silakan. lagi soalan ya hmm. alright okey so ini juga adalah topik yang sangat menarik iaitu hmm. kebarangkalian murid di rumah saya kongsi cara mudah sahaja okey kebarangkalian adalah murid kena ingat sama dengan pa kebarangkalian mesti menggunakan formula bilangan kebarangkalian yang kita nak cari bahagi dengan bilangan sampel iaitu jumlah dia Okey, Encik Adam menjalankan satu kajian. Alright. Okay. Beliau memerlukan murid dari grade tertentu cari kebarangkalian jika murid yang dipilih sekurang-kurangnya grade C. Ini keyword dia. Murid kena faham, bila dia nak C, kita mesti nak cari murid yang C, B dan A. Pertama nak jawab kebarangkalian, kita kena cari jumlah murid. So jumlah kita adalah 130. Berapa murid yang perolehi C dan ke atas. C, B dengan A. Bukan ke atas C, D itu. Maksudnya, A, B dan C. Ah, ini great anak-anak murid. Okay, seterusnya, kita tahu bilangan yang mendapat A, B dan C adalah 96. Maka, kebarang kalian yang kita dapat adalah sebegini. Dan dan kita dapat jawapannya adalah A. Saya rasa itu saja untuk program Teknik Menjawab Kertas 1 Matematik SPM. KSSM. Iya. Baik, itu dia cukup banyak perkongsian ilmu dan juga teknik yang Cikgu Nur Faiza telah kongsikan. Jadi saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu. Tapi sebelum akhir itu kan, boleh Cikgu kongsikan lagi beberapa tips-tips uh, mudah kepada murid-murid uh, ataupun calon SPM yang sedang menonton sekarang. Silakan okay, Cikgu. Okey, boleh. Tengah sikit pun uh, boleh Cikgu. Alright. Di mana? Sini. Ya, yeah, sila Cikgu. Okey, pertama sekali, murid-murid di rumah, mm -hmm. jangan susah hati. Alright. Jangan putus asa. Kita masih ada lagi masa untuk kita cuba lagi menjawab perkara pertama dalam matematik adalah pengurusan masa sangat penting. Okey, untuk matematik kertas satu, murid kena ingat murid ada 40 soalan dan masa menjawab dia adalah 1 jam 30 minit. Jadi bila nak buat latihan, pastikan murid set masa. Itu sangat penting. Kemudian, saya kongsikan juga murid bila dapat soalan terus saja menjawab. Pastikan jawapan yang dipilih adalah betul. Katalah murid dapat jawab betul a mungkin 20 soalan sahaja. Masih ada 20 lagi soalan yang tak dapat menjawab. Okey, ini sebenarnya tip saya murid ah uh, biasanya pilihan jawapan yang diberi adalah setara. Mhm. Mm ah, uh, katakanlah A jawab 8, B jawab 5. Mm -hmm. Okey, dah 13. C ya. 7. Ah, uh, dah 20 mm -hmm. kan? Okey, D yang tak jawab langsung. Betul. Maka baki yang 20 tadi, murid boleh jawab semua D. Yeah. Tak ada masalah. Baik, itu dah perkongsian daripada cikgu. Hebatlah cikgu cara <laughs> macam tu kan. Teknik dia bagaimana. Baik, terima kasih banyak-banyak cikgu Nur Faizah Abu Bakar atas perkongsian ilmu pada hari ini. Diharapkan ilmu yang cikgu telah curahkan memberi manfaat yang besar terutama sekali kepada calon SPM yang bakal menduduki kertas peperiksaan ini. Terima kasih semua yang sudah menonton. Diharap kejayaan milik anda. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita jumpa lagi. huh. <laughs>